KDTV KPM Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda semua sedang menyaksikan Ratu Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Apa khabar anda semua yang di rumah? Wani doakan agar anda sentiasa sehat belaka dan dihindari daripada segala penyakit yang tidak diingini. Sebab sekarang ini kita semua tahu kita masih lagi sama-sama berusaha sebagai rakyat Malaysia untuk bertanggungjawab memutuskan rantaian COVID-19 ini bersama-sama. Dengan bagaimana caranya? Dengan sentiasa pakai hand sanitizer pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Dan kena ingat dia kalau tiada urusan penting tak perlu keluar rumah. Okey? Kerana kita jaga kita. Okey, baiklah untuk hari ini kita akan sama-sama belajar satu subjek yang agak menarik dan semestinya subjek yang diminati ramai oleh murid aliran sains terutamanya. Ha, kita akan belajar subjek sains tambahan. Tapi kalau nak tahu topik apa yang dipilih oleh guru kita, mari kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini Beliau merupakan guru cemerlang sains tambahan dan mempunyai pengalaman selama 18 tahun dalam mengajar subjek ini. Kita bawakan di studio bersama dengan kita, Cikgu Rosnizan. Assalamualaikum, Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam. Sehat, Cikgu, ya? Bertemu kembali kita selamat datang ke studio hari ini. Okay, Cikgu pun dah sihat. Cikgu semangat untuk mengajar hari ini. Tapi sebelum kita nak tahu apa yang Cikgu nak mengajar, seperti biasa, Wani akan ajak semua guru jemputan untuk kita sama-sama pergi ke meja simi kita untuk membuat sanitasi sebagai langkah berjaga-jaga Okey. alright, cikgu okay, dah pakai, Wani thank pula pakai, dan untuk mengingatkan semua yang di rumah dan cikgu sekali, kita akan kekal memakai pelitup muka sepanjang rancangan ini berlangsung, Okey, cikgu mungkin cikgu boleh berikan dulu pandangan cikgu mengenai subjek sains tambahan ini, sebenarnya cikgu, sains tambahan ini mudah ke susah untuk skor A+, sebenarnya kalau tanya cikgu, semua kata mudah. Oh, untuk cikgu semua mudah. <laughs> tapi kalau tanya pelajar, mungkin dia kata ada yang senang, ada yang susah. Mm -hmm. tengok tapi pendekatan yang kita beri kepada pelajar lah, itu yang penting. Yeah. Bagaimana kita nak menangkap sesuatu uh, ilmu dalam apa Sebabnya sains tambahan dia ada tiga disiplin lah. Mm -hmm. Fizik, kimia dan juga biologi. Yeah. Ha, lah, bila kita tengok besar tu, kadang-kadang ada setengah cikgu pun takut untuk mengajar subjek berkenaan. Yeah. Tapi belum cuba, kita belum nampak lah. Betul. Dia punya susah ke, senang ke, bila dah cuba, kadang-kadang kenapa, -kadang eh mudah saja. Aha. Yang ini sukar sikit, maka kita sentiasa belajar. Okay, Aa, macam Wan ni juga, insyaAllah boleh belajar hari ini. Ha, Lebih boleh. advance lagi. Hari ini saya akan belajar lagi bersama okay. dengan cikgu. Dan topik yang cikgu pilih hari ini, apa dia topik itu cikgu? Uh, berkait dengan kimia lah. Uh -huh. okay, tindak balas uh, kimia hari ini. Tindak balas kimia. Okey, itu dia. Kalau anda semua dah tak sabar nak belajar, ha, kena tunggu rasa habis. Dan sekarang ini kita akan saksikan dulu pandangan calon SPM mengenai subjek sains tawahan. Mari kita dengarkan. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Anis Aina binti Muhammad Rashid dari SMK Sri Gading Batu Pahat Johor. Sains tambahan merupakan salah satu subjek yang agak sukar kerana mengandungi biologi, fizik dan kimia. Tapi yang menariknya, subjek sains tambahan dapat membantu saya untuk memahami subjek sains dengan lebih mudah kerana dua subjek ini mempunyai hubung kait antara satu sama lain. Jangan lupa untuk sertai kelas online yang disediakan oleh guru serta membuat latihan yang banyak. Saya sangat mengesyorkan sains tambahan sebagai subjek elektif anda. Assalamualaikum, saya Azaliza binti Muhammad Khairuddin bersekolah di SMK Lingga Seri Amat Sarawak. Sain tambahan merupakan subjek suka yang memerlukan sokongan daripada ibu bapa, guru dan usaha sendiri. Malah memerlukan bahan tambahan seperti cetakan. Saya harap sain tambahan saya lulus. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Manusha Kimi bin Muhammad, Muhammad Rudi bekas pelajar yang mengambil subjek saya yang tambahan Bagi saya subjek ini agak susah Tapi dengan usaha dan tunjuk ajar daripada cikgu saya iaitu Cikgu Rosnizam bin Muhammad Alhamdulillah saya memperoleh A pada SPM 2018 Dan sekarang ni saya mengikuti pengajian uh, Mekanik Engineering di peringkat Ijazah Sarjana Muda di DRB Highcourt University of Automotive Malaysia KTV KPM. Wow, itu dia pandangan calon SPM dan ada seorang bekas uh, pelajar ya cikgu yang ya, merupakan anak murid cikgu dan mendapat A dalam hmm. subjek ini. Wow, satu kejutan dia. sebab dia dapat beasiswa daripada University DRBHicom tu lah. Aha, uh, wow, then. itu dia nampak tak bimbingan cikgu Rosnizan <laughs> boleh menjadikan nah. seorang murid itu berjaya mencapai cita-cita hmm. uh, mereka. Dan sebenarnya hari ini uh, sini pun tak sabar nak belajar sains sabahan apatah lagi anda yang akan duduk untuk subjek ini. Ah uh, kalau nak tahu apa yang akan diajarkan dibawakan oleh Cikgu Rosni Kita berehat seketika dan kembali selepas ini dalam Ratu Sukses SPM 2021. Didek TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam ratu sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek Sains Tambahan hari ini bersama dengan Cikgu Rosnizan. Ah, ha, Cikgu seperti biasa lah. Bukan kita berdua je. Cikgu pun okay. dah banyak kali datang ke studio RTS. Cikgu pun tahu yang kita akan bersama-sama dengan murid ha, sekolah pilihan hari ini. Dan hari ini sekolah pilihannya adalah SMK Tengku Lela Segara Terengganu. Jadi jom tanpa melengahkan masa kita nak berkenalanlah dengan semua murid kita hari ini. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Sihat? Assalamualaikum. Sihat. Sihat. Alhamdulillah. Okey, Tere, kita nak, okay, kita nak minta anda untuk perkenalkan nama dan istimewa sikitlah sebab ambil sains tambahan kan. jadi bagi tahu cerita-cerita anda sekali. Nama dan cerita-cerita kita mulakan dengan Hanisa. Salam sejahtera. Nama saya Nur Hanisa Farhana binti Harudi dari SMK tepi Segara. sekarang. Cita-cita saya nurse. Yes, ha, sekali lagi Anisa nak jadi apa tu? Nurse. Yes. Nurse. Okey, baik. Ah, uh, seterusnya kita nak tanya Dayang. Salam sejahtera. Nama saya Dayang Balkis binti Romzi dari SMK Tengku Segara. Cita-cita saya jadi seorang psikologis sukan. Wow, hebat. Dan seterusnya kita ada Syayuni. Salam sejahtera, nama saya Nur Syahyuni Khairah bin Muhammad Sabri daripada SMT Sekolah Las Segara. Cita-cita saya adalah menjadi seorang guru. Guru? Okey, hebat. Mungkin boleh jadi guru cemulang macam Cikgu Rosnizan satu hari nanti. Ha, seterusnya kita ada Alia. Salam sejahtera. Nama saya Noor Alia Fazlin binti Latif cita dari sekolah SMK Tengku Laila Segara. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Okey, guru juga. Sama-sama kita doakan dan seterusnya kita ada Aizan. Salam sejahtera. Nama saya Muhammad Azza Chahir bin Muhammad Sulaiman. Saya uh, dari sekolah menengah kebangsaan Tengku Laila Segara. Cita-cita saya nak jadi anggota bomba anggota bomba. Wow, lain sikit daripada kawan-kawan yang lain ya. Okey dan akhir sekali kita ada Muaz. Selamat sejahtera. Saya Muaz dari sekolah menengah kebahasaan Tekolah Segara. Cita-cita saya mahu menjadi engineering elektrik. Wah, wow, itulah dia. Semua nak jadi cita-cita mereka ada kaitan dengan subjek yang mereka ambil hari ini, eh, Cikgu. Ah, ya, yeah, betul. Jadi, Thank kalau anda semua di atas talian, kalau sudah bersedia nak belajar dengan Cikgu Rosnizan, sila tunjukkan thumbs up di depan kamera macam ini. Ah, Tunjukkan yang anda bersedia. Jadi, mereka hmm. dah bersedia, Cikgu. Mari kita mulakan subjek kita hari ini. Dia bersilakan. Okey, terima kasih, Wani. Okey, uh, tajuk kita hari ini, tenaga dan perubahan kimialah daripada bab uh, 6... Uh, tingkat tampat. Uh -huh. Okey, sebelum tu kita tengok dulu lah dia punya apa yang pelajar akan dapat lah di akhir rancangan kita hari ini, iaitu yang pertamanya uh, dia dapat tengok lah di mana dia dapat uh, memerihalkan proses uh, dan juga penurunan yang pertama dan akhir sekali uh, berkait dengan tindak balas uh, redox kita tengok dari segi uh, berkaitan dengan kehidupan harian dan sebagainya. Uh -huh. uh, bab ni dia detail sikit. Maksudnya kadang-kadang okay. pelajar dia takut sikitlah nak belajar bab ni. Uh, sebabnya dulu dia belajar daripada bab 3, 4, 5 yang simple. And then bila masuk bab 6 ni dia advance sikit. Yeah. Okay. Tapi advance pun kita tengoklah apa yang uh, yang paling mudah bagi kita lah untuk memahami dia. Okey Wani? Okey, mari. Uh, Wani pun mungkin boleh arif lagi lah benda ni nanti. <laughs> <laughs> di akhir nanti. Okey, dalam proses pengosidaan dan juga penurunan. Di mana di sini uh, yang empat ni yang penting yang dia tahu. Okey, maksudnya dari segi oksigen, hidrogen, uh, elektron dan juga nombor peroksidaan di mana dalam proses pengoksidaan, dia akan tengok kalau penambahan penambahan oksigen maka proses penurunan adalah kehilangan dia apa ni panggil vice versa lah dia punya kalau yang satu tu penambahan automatik satu lagu ni, dia akan hilang lah mm -hmm. okey yang kedua dari segi hidrogen dia kehilangan hidrogen dan yang ni penambahan hidrogen elektron dan juga nombor pengoksidaan. yang ni dari segi penambahan nombor pengoksidaan dan juga nombor pengoksidaan berkurang, berkurang. Okey, dia tengok dua ni je maka kalau proses pengoksidaan dia ada ejen dia ejen yang membantu proses berkenaanlah ah ha, kita namakan dia ejen pengoksidaan dan juga ejen penurunan okey di mana ejen pengoksidaan ini melibatkan uh, bahan mengoksidakan bahan lain dan diturunkan dalam tindak balas kimia yang kedua tu adalah ejen penurunan bahan yang menurunkan bahan lain dan dioksidakan dalam tindak balas kimia okey so apabila proses pengoksidaan maka dia akan lawannya adalah ejen penurunan dan juga sama ada salah satulah. Ya. Okey, yang ni ringkasan dia dalam bab ni. Okey, kita tengok dia advance sikit. Kita tengok dulu yang pertama lah, oksigen. Bagaimana yang saya kata yang mudah untuk kita tengok. Okey, kita tengok persamaan sebelum dan juga persamaan selepas. Okey, okay. pelajar mungkin boleh nampaklah. Okey, Mg di sini kita nampak perubahan dia adalah MgO. O. o tu adalah O oksigen. Maka di sini berlaku penambahan oksigen. Bila penambahan oksigen, maka dia adalah proses pengoksidaan. Okey. Dan yang kedua, CO2 menjadi C. Maksudnya dia hilang. Hilang. Oksigen. Bila hilang oksigen, maka dia adalah proses penurunan. Okey. Lepas tu kita dari segi proses ini, maka kita pilihlah yang mana satu ejen yang ni dia punya keyword dia agentnya kita pilih sebelum sebelum agent anak panah. Sebelum. Ah jangan tengok sebelah selepas anak panah. Okey okay. sebelum anak panah di mana kalau ejen uh, dia tu adalah bagi agent penurunan dia adalah magnesium. Sebabnya adalah proses konsideran maka dia lawan dia adalah agent penurunan, penurunan. dan satu lagi automatiklah agent form up siadaan. simple ke tidak ke susah. Hmm. Bagi wanilah saya nampak saya faham cikgu. Ah okey. So kita kalau uh, tengok online ni pelajar tengok yang tu dia. Apa yang berubah dan uh, dan juga kita tentukan sama ada proses pembiasaan dan juga proses penurunan. penurunan. Yang ni yang simple untuk uh, oksigen. Begitu juga untuk hidrogen. Okey. Dari segi hidrogen ni siapa ada yang boleh nak bagi penerangan sikit ke? Okey, siapa so ah, nak buat ah, macam volunteer? cikgu buat tadi? Ah ya. Yeah. Okey, kita nak tanya Muaz. Okey, boleh cerita sikit. Muaz explain? Yeah explain yang simple a je. Uh, contoh hidrogen. Mm hidrogen -hmm. sulfida uh, selep, selepas uh, tidak tindak balas dia kurang dia kehilangan hid dia kehilangan hidrogen. Mm -hmm. So jadi dia jadi kuasa pengoksida. Okey, mm. seterusnya so, tengok yang pertama betul tak eh? Yeah. Okey, dia tengok sini hidrogen sulfida dan juga dia jadi S saja. Maksudnya dia beritahu tadi adalah kehilangan hidrogen. So betul lah proses pengoksidaan. Oh, so kita tengok yang ni je. Kita tengok yang ni maka kita tentukan dulu proses. Tapi kalau kita nak tentukan proses ni, kita akan jadi loss dia punya hmm. maklumat dia. Kita tengok dulu apa yang berlaku baru kita tentukan proses dan satu lagi tu automatiklah proses penuh penurunan. penurunan dan lawan dia adalah ejen lah Okey bila berlaku proses pengsediaan maka dia merupakan ejen penurunan, penurunan dan juga ejen pengoksidaan. Okey, mm -hmm. simple kan boleh? Okey, boleh. Uh, Baru semua. Wani nak ans. jawab pun boleh juga nanti. <laughs> Okey, yang ni melibatkan ah uh, yang ni yang susah sikit. Elektron. Yang tadi yang kita nampak. Yang ni yang yang bila saya katakan susah sikit sebabnya elektron. Bila elektron, jadi pelajar dia kita tengok uh, lebih mendalam sikitlah. Mm -hmm. Okey, di sini saya bagi hint sikitlah apabila Mg plus O2 hasil 2 MgO. Sebelum tu kita kena keluarkan dulu dia punya dia punya apa? Dia punya ion dia. Mg2 plus dan juga O2 negatif. Di mana kalau dulu sebelum ni kita dah belajar dalam bab-bab sebelum ni kalau dua positif bermaksud dia kehilangan elektron. Kalau dia negatif dia terima ha, elektron. So mm -hmm. di sini Mg ni dia punya ni tak ada charge. Okey, dia uh, stabil. Ah, uh -huh. uh, maka di sini bila dia bergabung dia akan jadi cas dua casnya nilah ion dia. Maksudnya dari situ dia akan kehilangan uh, elektron iaitu Mg kehilangan dua elektron. Bani dah belajar sebelum ni kehilangan elektron dia akan berada di sebelah kanan. Uh -huh. Kalau dia terima elektron dia akan berada di sebelah uh, kirilah. kiri kirilah. Maka proses pengoksidaan dan satu lagi adalah proses penurunan. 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 Okay. Uh -huh. dan dia tu samalah ejen penurunan dan juga ejen pongok. Oh. Sidaan. Sidaan. Soalan dia tak lagi. Dia bagi persamaan ini dan kita tentukan saja. So daripada persamaan ini, kita boleh bagi sama ada dari segi oksigen tak ada pun boleh, tapi halogen sini tak adalah. Uh -huh. Sebab apa oksigen? Oksigen di mana Mg, dia terima oksigen. Still lagi proses pongok. Oh. Sidaan. Dia boleh dua. Dan ada satu lagi, dia ada tiga benda di sini. Uh -huh. Dalam satu persamaan tu tiga soalan kita boleh tanya. Okey. Okay. Dan satu lagi iaitu nombor pongok. Oh. Sudah. Yang ini subtopik barulah dalam KSSM. Dulu dia tak belajar yang ini. Okay. Yang ini mungkin agak susah sikit tapi bila kita tengok. Yang ini saya ambil persamaan yang sama. Dan kita tentukan juga dia punya ion dia. Okay, di sini warna nampak tak ion dia berapa? Agak-agak hmm. lah. MG sahaja. Tak nampak cikgu? Ha, kalau tak nampak Kena tu. Kena cari. Sifar lah maksudnya. Kosong. Ha, kosong. Okey so bila kosong maksudnya daripada kosong ke 2. 2 ni positif 2, 2 lah kita ambil. Uh -huh. Kalau negatif bermaksud dia ber berkurang. Ah okey. So yang ni daripada kosong juga sebab kosong ni dia tak tulis atas. Jadi uh -huh. jangan kata kalau dalam matematik dia panggil kuasa 1. Tak, dalam kimia lain. Okey, so daripada kosong ke negatif 2 bermaksud dia ber Berkurang. berkurang. Bila berkurang dia adalah proses penuh, penurunan. penurunan. Kalau bertambah tadi dia adalah proses oh ah, tidak. Apa-apa saja yang ini dulu penting. Okay, kita keluarkan dulu dia punya ion. Baru uh -huh. kita nampak daripada kosong kepada positif 2, daripada kosong sini kepada negatif 2. Baik. Mudah, kan? Uh -huh. ah, senanglah buat masa ni memang senang lagi lah <laughs> nanti lepas ni. Tapi dalam bab ni yang ini dulu penting. Okey. Okey. And then daripada tindak balas berkenaan maka kita boleh hasilkan sel kimia. sel kimia. Ya ada kaitan dia lah. Apa yang dikatakan sel kimia adalah sel elektro yang menghasilkan tenaga elektrik di mana daripada tindak balas dalam ni kita nak hasilkan tenaga elektrik. Maka dia memerlukan dua logam, satunya dinamakan terminal negatif dan satu lagi dinamakan terminal positif. Okey. Kenapa terminal negatif adalah proses pengoksidaan? Sebab dia melepaskan Elektron. elektron. Kehilangan elektron lah maksudnya. Mm -hmm. Dan satu dia menerima elektron. elektron, maka proses penuh penurunan. penurunan. Yang ini umum. Okey. Okay. Nanti baru kita tengok yang detail lah. Okey Wan ni boleh? Boleh. Okey student. Okey. Uh, berdasarkan dia punya logam tadi positif dan negatif dia mengikut yang ni. Student dia hafal yang ni. Oh okay. dah hafal dah. Ah, uh, yang ni dia dia kena hafal. Mm. Kedudukan ni lah. Tapi kadang-kadang setengah soalan dia akan bagi beberapa logam berkenaan susunan menaik atau susunan menurun. Okay. Kalau tak bagi, dia boleh hafal tak ada masalah. So daripada bawah ke atas ni lebih mudah menderma elektron. Maksudnya kehilangan elektron. For okay. example, uh, saya ambil Na dengan ferrum besi. So yang duduk di atas dia mudah bebaskan elektron. elektron. Yang duduk di bawah uh, sukar membebaskan elektron lah. Maka yang ni akan berada di terminal Negatif Maka uh -huh. satu lagi Itu university lah Bagaimana nak hafal ini Haa ah, okay. Itulah cikgu Mungkin cikgu ah. ada tips Macam mana nak hafal kalau Banyak Wani tu cikgu Kalau warna google Wani google Banyak kaedah orang yang belajar So student ada setengahnya Kalau yang saya Saya ambil ini Okey Kalau nak kahwin uh -huh. Mesti ada zakat fitrah Supaya perkahwinan Kekal akhirnya Aha. Uh -huh. Kalau ni kita ambil K K okay. Nak NA Yang ni Walaupun KA Sebab CA ni Dah masih ingat lah Dia uh -huh. kalsium That's why dia ambil KA lah MG ni kita ambil M dan seterusnya lah. Okey nak mudah ingat sesuatu dia. Okey nak tanya ni murid atas salian ni anda semua gunakan formula macam ni ke nak hafal ke semua ada cara-cara lain tersendiri. Cara ha mungkin boleh kongsi. Ke semua pakai formula sama macam dalam skrin ni? Okey nampaknya mereka memang ikut cikgulah. Ha sama katanya. Okey, bagus-bagus. Ini lebih mudahlah kebanyakannya ramai guna yang ni lah. ya. Lah. Mm -hmm. Ada juga yang kena lain ikut boleh je. Okey, nak buat uh, nama orang ke apa ke tapi jangan sampai negatiflah. Mm -hmm. Kita buat yang positif. Okey, makni. Okay. Dan seterusnya daripada sinilah a uh, pelajar nanti dia akan susun dan dia punya jarak dia ni penting. Sebab mm -hmm. jarak ni menghasilkan nilai voltan elektrik tu. Ha, tinggi ke rendah ke yang tepi biasa selalu banyak yang tanya itulah. Nanti kita tengok. Okey, so sebagai contoh kita ambil magnesium dan juga kuprum, maka automatiklah yang negatif tu adalah magnesium, dia akan kehilangan elektron, dioksidakan kepada ion dan proses pengoksidaan berlaku. berlaku. Keyword dia adalah sini, kehilangan elektron. Dan di sini kalau anda tengok kosong hingga dua positif, maka dia berlaku pertambahan nombor pun. Oh, dan satu lagi adalah kuprum lah. Okey, yang ni dia kena hati-hati. Sebab kenapa dia ion? Sebab ion ni datang daripada dalam larutan berkenaan. Bukan datang daripada elektrod dia. Mm -hmm. ha, yang tu kadang-kadang student dia missing kat situ lah. Yeah. Ha, yang tu yang penting. Dan proses penurunan ber, berlaku. Okey, kita tengok contoh satu tindak balas redox. Okey, boleh pergi mana ni? Boleh. Okey, contoh MG, CU, SO4. So, di sini bila kita nampak perubahan di sini, uh, kita tak kisah kalau ada SO4 ni, kita nampak ni. Tengok ni je. Oksigen. Mm -hmm. Gangguan S tu tidak mengganggu apa-apa. Maksudnya bila MG dia terima oksigen dan di sini dia kehilangan oksigen. Automatik kita boleh beritahu Masa proses itu adalah proses pengoksidaan ataupun proses penuh penurunan. Tetapi di sini dia melibatkan kehilangan elektron. Maka explanation kita yang ni. Mm -hmm. Okey. Daripada soalan ni, penerangannya dapat enam markah. Nampak banyak lah. Banyak. Ah, ha, satunya dibuat yang ni. Dan penerangannya dua markah untuk okay. satu proses. Dan untuk satu proses lagi, Cu2+, plus, plus 2E, hasil dia Cu, maka dia punya penerangan juga ada dua. Okay? Mm -hmm. Daripada positif dua kepada kosong, pengurangan dia dan penerimaan dua elektron. elektron. So, dapat enam markah sini. Okay? okay. Nampak simple eh, dia punya tu dia. Mm -hmm. okay. Dan uh, rasa saya ini last sekali kot sebelum kita pergi tengok pada soalan. Lah. Mm -hmm. Dan apa kegunaan tindak balas dalam kehidupan harian? Lah? Okey, yang ini kalau kita tengok ni penghasilan uh, timah di mana yang ini dinamakan pengekstrakkan biji timah. Okey, kebanyakan pelajar dia kata yang ini. Yang ini adalah proses penyaduran. Mm -hmm. Kita nak sadukan logam. Apa saja kita letak logam ni untuk sadukan sudu ke, paku ke, kunci ke dan sebagainya. Dan yang ini biasalah proses fotosintesis. Fotosintesis. Okey, berapa ni? Faham? Mm -hmm. Sebesar sedikit lah. Yang ini saya ambil yang ringkas sahaja. Ya. Okey, pelajar di rumah macam mana? Okay. Anak murid cikgu macam mana semua? Setakat ini semua faham tak? Faham. Okey, faham. Oh, okay. okay. Kalau faham, kita lepas ni nak jawab soalan bersama dengan Cikgu hmm. Rosnizam. Tapi kita nak bagi anda untuk bersedia dulu dengan jawapan anda kerana kita akan berehat seketika dan kembali selepas ini dalam Ratu Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Ratu Sukses Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri, dan kita masih bersama dengan guru cemerlang sains tambahan iaitu Cikgu Rosnizan bin Muhammad dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Bariah Kuala Terengganu. Dan bersama dengan kita ada enam murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Lela Segara Terengganu. Jadi sebelum kita sambung kepada soalan kita hari ini, Wani nak ingatkan kepada anda semua dalam kesibukan anda sedang mengulang kaji pelajaran, mungkin tak sedar kadang-kadang nak pergi beli makanan dekat luar lepas nak bawa balik rumah. Wani nak pesan untuk sentiasa patut SOP. Pakailah pelitup muka, pakai hand sanitizer dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Okey? Alright. Baik, anda dah berehat seketika tadi dan sekarang kita nak sambung dengan uh, subjek sains tabah hari kita untuk topik tenaga dan perubahan kimia. Jadi kita nak buat soalan ya, Cikgu? Okey. Ya, yeah, okay, betul. Jom ya. kita buat soalan dengan Cikgu Rosmi Zan. Okey, kita tengok soalan yang mudah dulu lah. Soalan objektif ya. Okey, pertama... Persamaan kimia berikut menunjukkan tindakan redox di antara magnesium dengan kupron dua oksida. Okey. Pernyataan manakah yang benar tentang tindak balas itu? Okey, ada siapa yang nak cuba? Atau siapa Wani pun sendiri cuba? boleh cuba. Ha, kita bagi peluang kepada mereka dulu. <laughs> Okey, boleh Wani. Tak ada masalah. Okey, siapa nak cuba? Muaz. Boleh saya? Okey, silakan Muaz. Pada sebelum tidak balas, magnesium tidak mempunyai oksigen. Jadi, selepas tidak balas, dia menerima oksigen. Jadi, magnesium adalah ejen penurunan. Sebab selepas tidak balas, dia menerima. Uh Okey, dekat situ kita tengok pada persamaan lah. Magnesium selepas tindak balas menerima oksigen. So, kalau okay. menerima oksigen, apa proses yang terlibat? Okey, proses terlibat adalah proses pengoksidaan ataupun penurunan lah. Uh -huh. Okey, jawapannya adalah A. A. Magnesium adalah ejen penurunan. Okey, di sini Wani, kalau Wani tengoklah saya explain sikit apa yang pelajar beritahu. Uh -huh. Okey, bila kita tengok sini, kupran dua oksida iaitu yang awal ni dioksidakan. Bermasuk dioksida dia mengalami proses pengoksidaan. Tetapi dia di sini kalau kita tengok dia kehilangan oks oksigen. oksigen. Yang kedua kuprun adalah ejen penurunan. Kuprun yang saya kata tadi sebelah kanan bukan ejen. Maka uh -huh. yang ini dah salah. Okey, magnesium oksida diturunkan. Magnesium oksida yang ini kenapa dia ambil yang awal yang akhir dia patah balik maka yang ini salah lah konsep dia salah. Mm -hmm. Okey. So kita ada dua pilihan. So dua pilihan yang ini adalah ejen pengoksidaan di mana dia mengalami proses uh, pengoksidaan. lah, Okey. Mm -hmm. Soalan yang kedua. Ada siapa yang nak cuba? Okey. Siapa nak cuba soalan nombor dua? Alia, silakan. Uh, logam yang manakah jika digunakan sebagai elektroks akan menghasilkan bacaan voltan paling tinggi? Berdasarkan kedudukan, kalau yang paling tinggi kita akan ambil magnesium. Jadi jawapannya magnesium. Okey, kedudukan hmm. Dia tadi yang ni kuprum, Okey, yang ni. So yang saya kata tadi lah jarak dia. Kalau ingat lagilah dia punya uh, kita punya nota tadi. So di sini uh, yang ni yang saya kata tadi walaupun budak hafal setengah soalan ni dia akan bagi dia punya susunan tu dia lah. Dia kata hmm. tu susunan menurun. Susunan menurun maksudnya dari atas ke bawah lah tapi dia buat secara mendata. Ada yeah. yang pelajar bagi soalan, yeah. uh, jawapan dia tadi adalah Mag Magnesium. Okey mm -hmm. betul lah, Magnesium. So Magnesium, okay. sebab dia jarak dia jauh, maka dia punya nilai voltan dia akan jadi lebih besar. Yeah. Okey, sebab dia nak attach antara dua tu lah. Okey mm -hmm. kalau kita ambil PB, contohnya Okey dia ada Ferrum sini. Kita ambil Ferrum, maka ni dekat je. Okey, berbanding dengan Mg dan juga C. See you. Di soalan nombor dua ni cikgu, apa yeah. kata kunci dia? Kata kunci dia, kita tengok sini sebagai elektra X satu. Mm -hmm. Akan memastikan di sini dia dah fits satu. Dia okay. hanya nak ubah yang ni je. Okay. Tetapi mm -hmm. ada setengah soalan, mungkin dia bagi pasangan. Mm -hmm. Dia ubah pasangan ni, yang tu tinggi lagi lah. Dia punya tu. So okay. kata kunci dia yang ni je lah. Kedudukan dia kena tahu and then atas dengan bawah di mana atas tu mesti negatif dan bawah tu mesti positif. Otomatiklah sini kupuran ni akan jadi terminal positif. Mm -hmm. Yang ni akan jadi terminal negatif. Sebab apa? Sebab terminal negatif dia akan bebaskan Elektron. Okey, baik. Bagus, Alia. Okey, <laughs> tanya. Okey, kita pergi kepada soalan nombor tiga. Lah. Okey, cukuplah dua soalan je untuk objektif. Mm -hmm. Kita pergi soalan kepada soalan struktur. Lah. Okey, saya baca dulu dia punya atas tu Raja 3.1 tu menunjukkan susunan radas untuk menyiasat tindak balas kimia dalam satu sel penunjuk uh, voltmeter terpesong ke kiri. Puan ni perasan tak? Mhm. Uh -huh. dia punya ni. Betul. Ah uh, terpesong ke kiri kenapa? Okey. So sebelum dia tanya kenapa tu kalau dia tanyalah lepas uh -huh. ni. Okey, soalan A hey, ada yang nak cuba? Okey, namakan daya. Okey. Dia kan saya je. Eh, ke Aizan? Uh... Siapa yang menjawab itu? Kita minta dayang dulu. Ha, Aizan tunggu dulu Aizan. Uh, nama susunan radas tersebut ialah sel kimia ringkas. Okey, sel kimia ringkas. Okey, kita nampak di sinilah sebab menggunakan bahan kimia yang uh -huh. tidak ada bateri maka dia adalah daripada tindak balas kimia menghasilkan ialah elektrik. Betul ke jawapannya? Okey, okay. betul. Sel kimia ringkas. Okey. Bagus sayang. Mengapa penunjuk? Okey, B1 ada yang nak cuba. Kita bagi Aizan tadi, Aizan ha. nak jawab tu. Ah, ha, cuba Aizan A. jawab. Penunjuk unit dalam raja hati terpesong ke kiri kerana kesilapan pemasangan, pemasangan terminal. Kesilapan, kesilapan Sekali lagi Aizan. Pemasangan terminal. Kesilapan pemasangan terminal. Ah, ha, pema kesilapan pemasangan. Saya ingatkan pemakaian. Ha, <laughs> saya pun rasa <laughs> okay. begitu. Ya, ah, yeah, ha, sekali bas kita dengar kan. Okey. Okay. Kesilapan pemasangan terminal. Maksudnya dia ada terminal negatif, dia uh -huh. ada terminal positif. Kalau kita tersilap tu yang dia punya uh, jarum dia tu ke kiri ataupun ke ke kanan sebetullah kesilapan yang ni kita tengok lah, terpesong ke kiri dia punya mm -hmm. keyword yang tadilah yeah. yang awal tu tapi yang ni bila terpesong ke kiri kita tak boleh nak dapatkan nilai mm -hmm. sebab tengok tadi tak ada nilai eh? kecuali kita guna satu alat dia dia ada nilai kiri negatif dan juga nilai positif mm -hmm. ada juga satu yang duduk di tengah-tengah tapi yang ni bila kita guna meter... nilai ke kiri kita tak boleh nak baca okay, Maka nilai apa dia. yang kita boleh boleh buatlah untuk mm -hmm. tu okey ada nak cuba soalan B2 Okey, apa yang perlu kita lakukan? Okey, Syayu ni. Apa yang perlu dilakukan untuk memastikan petunjuk itu terpesan ke kanan adalah dengan menukar terminal. Okey, dengan menukar terminal. terminal. Yang tu yang paling simple. Tukar hmm. je terminal, tak ada masalah. Ataupun ah ha, tu. Menukar terminal ataupun kita beritahu secara detail lah. Plate ferrum berada di sebelah kanan, plate cuprum berada di sebelah kiri. Mm -hmm. ha, salah satulah sebab saya bagi dua warna ni, yang ni pun betul, yang ni pun betul sebab dia hanya one point saja. Yang ni detail lagi lah bagi yang pelajar yang advance lah. Okey okay. cikgu, jawapan untuk B2 ni mm -hmm. katanya menukar terminal. Mm -hmm. Jadi adakah bermaksud kalau B1 itu kalau ada pelajar yang tulis jawapan dia kerana uh, voltmeter itu rosak boleh ke? Kalau voltmeter rosak dia tak akan deflect. Aha. Uh -huh. uh, ataupun masuk, uh, mungkin saya faham masuk bahan itu, uh -huh. sebelum kita guna itu, wok dah ke kiri. Yeah. Uh, kalau ke kiri, tukar wok lain. Lah. Oh, okay. <laughs> just Maksudnya, dia ada istilah yeah. wok meter terosak. Yeah. Lah. Okay. rosak itu ada juga. Dia punya wok rosak, kita kena cek dulu. Lah. Okay. Tu, kalau ada setengahnya, dia punya, kita panggil tentukur. Uh -huh. Maksudnya, kita tentukan nilai tu biar betul-betul dia duduk pada kosonglah. Mm -mm. Okey, bila kita letak tu jangan kita nampak dia punya apa ni pergerakan kita panggil pesongan jarum. Okey. Uh, pesongan jarum voltmeter. Yang tu biasa pelajar dia dah tahu uh, di situ uh, walaupun kita uh, tak nak ambil nilai mm -hmm. kita just bagi tahu apa pemerhatian. Pemerhatian kita terdapat pesongan jarum voltmeter. Dan yeah. berapa nilainya baru kita tugasan yang kedua lah dipanggil kemahiran proses sains dia semasa buat eksperimen. Okey, okay. baik. Ha oh, ni. Okey, seterusnya. Ha yang ni, uh, saya bacalah yang ni penerangan dia je nanti kita tengok pada soalan eh. Mm -hmm. Jadual tiga menunjukkan tiga sel P, Q, R. So yang ni pasangan dia lah magnesium, argentum, zinc, plumbum dan aluminium, kuprum. Okey, elektrolit, elektrolit ni yang cecair yang kita guna tadi lah. Mm -hmm. Okey. And then jadual dia dia ada ha yang ni susun yang saya beritahu tadi. Sama ada kita buat menegak pun boleh, mendatar pun boleh. Okey, di sini pelajar dia perlu tengok Uh, dia punya keyword dia apa di sini uh -huh. okey keyword dia bila kita guna elektrolik argentum nitrat di sini ada argentum maka argentum akan bertindak terminal mana hmm. agak-agak wani lah. terminal mana positif atau negatif argentum uh, sebab yang ni kita guna uh, cecair dia argentum nitrat larutan aha uh -huh. lepas tu dia ada logam uh, tu argentum begitu juga yang ni plumbum dia ada sama saja. semua ada. Aha. Agak-agak wah ni terminal satu terminal positif yang mana terminal negatif yang mana agak-agaklah. Saya agak-agaklah. Ha, ah boleh je tak ada masalah. Kita try tanya wah ni dulu sebelum tanya student. Argentum tu mungkin negatif cikgu? Negatif. Ha. Kenapa negatif? Hmm. Saya teka je cikgu. Taklah. <laughs> <laughs> Saya nak okay kena lah. hati itu. Dia punya tu, hint dia di sini apabila kita guna larutan berkenaan maka logam yang Orang panggil apa? Seakan ada nama dia tu maka dia akan bertindak sebagai positif. Hmm. Dan satu lagi, negatif. Satu lagi, hing. Hingnya yang saya kata tadi lah kedudukan dia. Uh -huh. Magnesiumnya duduk sini. Argentumnya, AG. Kan kalau hmm. yang duduk bawah kan dia positif. Yang ini negatif. Ah, okay. Itu dia punya hing dia lah. Maksudnya cikgu untuk hmm. Q tu zinc tu uh, boleh jadi negatif, yeah. plumbum tu positif. Ya, yeah, betul. Okay. Itu dah pandai dah Baru tu. Baru saya faham. Ah, dah faham dah, dah tu. Okey. Okey, Pak Nih. So, kita tengoklah uh, soalan yang pertama. Siapa nak cuba? Okey, ini siapa tadi? Hanisa. Hanisa cuba jawab, Hanisa. Berdasarkan jadual 3, darajah 3.2, pilih satu sel yang dapat menghasilkan beza keupayaan yang paling tinggi. Jawapan dia P. Okey, yang paling tinggi. Saya patah balik gambar boleh, Bani? Mhm. Uh -huh. Okey, jawapan dia dia beritahu adalah P. P. Betul? Okey, kita tengok Zin dengan plumbum. Zin. plumbum apa simbol dia, Bani? Pb. Pb oh pandai. Aluminium A, A -L. Al. Dia punya kuprum. Okey. Okey, dia punya jarak dia eh. Kita uh -huh. tengok yang ni memang dia tersusun Uh, yeah. tak tak larilah. Okey, kalau kita tengok sini 1 2 3 4 5 6 7 beza antara magnesium dengan argentum 7 logam. Okey, zinc dengan plumbum ada 2. Aluminium dengan kuprum 1 2 3 4. So yang paling jauh adalah magnesium dan juga agentum. argentum iaitu P I2P. betul lah. So okay. dia berjiauh ha, kat tadi. Ah, kita tengok kedudukan dia aje. Uh -huh. Kita boleh dapat nilai yang paling tinggi hmm. dan jelaskan jawapan anda. Siapa nak jelaskan? Muaz nak cuba. Siapa nak bantu Wan ni? Siapa? Muaz. Cuba Muaz. Sebab pasangan logam yang berada pada jarak yang jauh dalam siri. Ada itu kimia. Okey. Kita tengok jawapan dia. Betul tak? Ya. Okey, Sebab dia pasangan logam berada pada jarak yang jauh. Betul lah. Yang saya kira tadi. Kita jangan beritahu yang saya kira tadi ada tujuh ada semua tak. Kita beritahu dia punya jarak dia Jawab jarak antara pasangan logam tapi kena dah dalam siri elektrokimia. elektrokimia kalau tak bagi tahu tu cikgu hmm? dapat satu markah tak ah uh, tak bagi tahu biasanya kita kena ada benda ni sebab kita ambil dari mana kita tak tahu uh, dia ada satu lagi uh, siri dia tak panggil siri elektrokimia satu lagi yang berkait dengan ion jadi uh -huh. ada dua yang dia belajar maksudnya jawapannya okay. kena lengkap okey kena lengkap okay. untuk dapatkan markah walaupun satu markah maka kita cubalah bagi yang lengkap. Betul. Walaupun satu tu penting juga sebenarnya. Ah, ha, satu boleh mengubah kita punya grade lah. Grade, A, betul? A plus. Okey bani? <laughs> okay, boleh caga. kita teruskan? Boleh. Okey, ha, yang ni lukis satu rajah menunjukkan bagaimana anda boleh menyalakan mentol dengan menggunakan nanas dan radas lain yang sesuai. Okey. Ha, cuma ha, ni tengok atas meja warna ni tu ada apa? Di depan saya ini. Hmm. Ah, ini saya tahu cikgu, ini buah kegemaran saya, buah mangga. Buah mangga, tapi nampak cair-cair tak? Cair-cair, ada ni. Ah, Okey. Selain Aha. daripada nana, nanas, mhm. Uh -huh. Okey. Yang tu juga daripada jus mangga. Pun boleh kita ganti yang ni. Jus mangga. Jus mangga yang acchaie dia, dia. Tu, Ah, okay. jus mangga tu. Boleh, tapi soalan dia refer kepada nanas. Ah, uh -huh. so ada yang nak cuba tak? Yang. Okay. Ni. Bagaimana kita gunakan nanas dan radas lain tu untuk menyalakan mentol? Oke, cikgu nak minta mereka bagi tahu jawapan ke nak suruh mereka lukis cikgu? Ah, uh, boleh je. Lukis pun. Tapi biasa kita lukislah sebab soalan dia lukis. Ha, Lagi mudah. Okay. Ah, So kalau uh. anda ada di kertas dan pen, boleh lukis jawapan anda diorang sekarang. Jawapan dah lukis dah tu sambil-sambil kita bincang sebab tu saya uh -huh. tanya tu supaya dia orang lukis awal. Oh, okey okey. Maksudnya dah siap <laughs> dah tu. Dah siap sebab tu ha, okay. saya tanya waktu dulu bagi peluang kepada <laughs> dia orang lukis. Okey, okay, okay, jadi ada yang dah lukis? Siapa dah siap? Boleh je tunjuk siapa-siapa pun. Boleh angkat di depan kamera, tunjukkan jawapan anda. Jawapan ha. untuk yang ketiga ni. Bagi Cikgu Rosnizan cek betul ke tidak? Okey, siapa dah sila angkat jawapan anda? Siapa dah lukis? Ataupun masih lagi pening nak lukis ke tak tahu. Nampaknya mereka nak kena lukis yang cantik, cantik cikgu. Okey, Alia ha, okay, dah, dah siap. Okey, Alia. Tunjuk dulu Alia. Wah, tu dia. Jauh sikit Alia. Belakang sikit Alia. Okey. Okey, dia ada tak apalah saya explain nampak lebih kurang tu. Dia ada bika, dalam tu ada jus, jus yeah. senas nice. dan dia ada dua dua logam yang berbeza. betul lah. Ha, tapi okay, saya nampak sama alia lukis tadi, cikgu. Hmm. Sama sebab yang ni ada dalam buku je. Ah, Boleh ha. ikut dalam buku. Ya, yeah, lah. boleh ikut dalam buku, tak ada masalah. Uh -huh. Tetapi, boleh ke tidak kita buat rupa lain bagi Ru warna lah. Rupa lain? Ha. Hmm, saya tak pasti lah, cikgu. Ada setengah cik pelajar lah dia buat macam ni tapi saya ni tak reti nak lukis ni. <laughs> oh, buah nanas. Okay. Buah nanas. Aha. Betul. Tapi buah nanas tu dia tu lepas tu dia connect dengan dua elektron. Agak-agak warna ni boleh tak? Saya okay, rasa Okey, terlalu lebih dah. Okey. Sebab tu saya, boleh kata, boleh saya tak pandai nak lukis ni. Dia ambil seketul buah nanas. Seketul oh. ha, dipotong dua uh -huh. and then dia connect dengan dua. Saya rasa boleh. Boleh ke dua markah? Okey. Boleh. Wani memang baik hati. Boleh Wani. Okey. Kita boleh bagi Alright. sebabnya di sini beritahu menggunakan nenas sama ada dia ambil jus sebabnya daripada buah pun dia ada jus dia. Okey Wani? Ya, betul. Beret. Maksudnya lepas ni kalau rumah saya blackout, cikgu bolehlah saya beli buah nanas boleh ya. Bolehlah, lah. tapi dia punya wall dia kecil lah. Ha, ah, tak apa, yang penting saya nampak <laughs> Allah, lah. boleh lagi lah. Ah, boleh. Ah, boleh. Ah, boleh. <laughs> Walaupun slow macam lah, pulik lap. Ya, ya betul. Okey okay, Wani, boleh kita pergi nombor 4? Boleh cikgu. Okey, so di sini Rajah 4.1 menunjukkan struktur yang ni lain sikit lah. Okey, satu litium dan juga atom fluorin F. Okey, ada yang nak cuba untuk A. Okey. Sila beri jawapan. Kita minta uh, Dayang. Uh, ah yeah. uh, ya. Ah ya. <laughs> Okey, cuba Dayang. Apa jawapannya Dayang? Dayang kau apa nama? Atom litium. Dia menderma satu elektron. Uh -huh. Uh, atom fluorin tu dia menerima satu elektron. Okey, dia punya keyword dia adalah mencapai kestabilan. kestabilan. And then kita cek yang ni dia paling uh, luar dia ada satu. Yang ni paling luar dia ada 2 4 6 7. So student dia tahu kalau nilai 1 2 3 5 6 7. Ah dia ada group dia lah. Okey kalau group 1 2 3 dia membebaskan atau menderma satu elektron. elektron. Kalau dua, dua lah. Kalau tiga, tiga lah. Mm -hmm. Okey, manakala kalau lima, enam, tujuh, dia kena mener menerima, menerima satu elektron. Kalau sini tujuh, satu lah. Kalau dia enam, terima dua. Sebab apa? Sebab dia nak jadilah lapan. Yang ini bila dia derma, dia nak jadi dua. Dua kita namakan duplet. duplet. Okay? ha, Kalau lapan ini dinamakan octet. Mungkin Wani ingat lagi lah belajar sebelum ni yeah. duplet masa bab tiga hari tu kan kita Betul. belajar. Betul. Okey, cikgu. Okay. Kita dah jawab sampai soalan hmm. yang keempat ni. Ha, lepas ni ada lagi soalan ni, cikgu. Semestinya okay, lebih sukar. Ah, <laughs> ya, yeah, betul. Kita tengok soalan esay lah lepas ni. Ya, yeah. Allah. soalan esay. Jadi kalau anda dah tahu teknik dan tips menjawab soalan esay, jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Road Sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM. Kembali dalam Ratu Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri, dalam subjek kita hari ini Sains Tambahan dan Topik Tenaga dan Perubahan Kimia bersama dengan Cikgu Rosnizan, Guru Cemulang Sains Tambahan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Waria Kuala Terengganu. Baik, tadi kita dah buat pelbagai jenis soalan dan sekarang kita nak teruskan dengan soalan esay ya Cikgu? Ah, ha, ya betul Wani, soalan okay, jom. esay lah. Kita nak uh, buat okay. soalan yang agak sukar ni bersama dengan Cikgu. Silakan. Okey, murid rumah boleh kita tengok soalan nombor 6. Soalan esay sikit ya. Tapi soalan yang sini saya ambil contoh yang dikatakan Wani biasa dengar kebat. Kemahiran kebat. berfikir aras, aras tinggi. tinggi. So kita tengok macam mana walaupun kita namakan kemahiran berfikir aras tinggi tapi taklah terlalu tinggi bagi studen. Lah. Kita tengok dia keupayaan dia macam mana. Okay. Okay, dia punya uh, tahap keupayaan dia sendiri. Lah. Yeah. Okay, kita tengok dulu. Tengok pada soalan ini memang panjang. Lah. Uh -huh. okay, contohnya saya baca ini. Saya kimia digunakan untuk memasukkan tenaga elektrik dan mempunyai pelbagai kegunaan dalam kehidupan seharian. Contoh dibagi sini, akumulator, asid pelamba dapat digunakan untuk menyalakan lampu kereta. Yang ini dibagi hin dulu kepada pelajar. Di mana sel kimia dapat menyalakan lampu kereta. Tapi dia tak naklah pelajar explain yang ini. Mm -hmm. Apa explainnya adalah sekumpulan murid ingin menyertai pameran sains sekolah. Mereka berhasrat menghias. Okey, yang wanita kata tadi kalau di rumah tadi blackout boleh guna tak dia punya tu okey kita tengok di sinilah yeah. okey mereka dengan metal metal berwarna yang menggunakan bahan kita semula yang ini yang penting bahan kita semula sebagai bekalan tenaga, tenaga. okey dan pelajar dia kena garis dulu apa yang penting okey bagi menyalakan mentol tersebut sel kimia dibina menggunakan ten minuman ringan yang saya garis kamera ni uh -huh. okey lepas tu wayar kuprum daripada peralatan elektrik terpakai dan bahan pengawet makanan sebagai elektrolit. So dia dah bagi dah hintnya. Janji kita list sahaja apa barang-barang berkenaan. Yang ni dia bagi secara umum. Uh -huh. Okey, jadi pelajar dia kena bagi detail lah. Okey, kita tengok pada soalan dia lah yang pertama. Okey, yang ni gambaran je lah. Kita punya pameran sains ni, pandai. Okey, yang pertama siapa yang nak jawab agak-agaknya? Sebahagian pun tak apa kalau tak penuh. Mm -hmm. Ini ni soalan enam markah. Ha, markah. Siapa nak cuba jawab ini. enam terus boleh? Siapa nak jawab separuh separuh pun boleh. Ah ha, ha. boleh ha. je. Okey, siapa nak cuba? Muaz, nak cuba Muaz? Okey. Eh, uh, yang pertama, kedua-dua terminal perlu daripada jenis logam yang berbeza. Okay. Yang kedua, tin minimum aluminium adalah terminal negatif. Nombor tiga, hmm. dawai kupum terminal positif. Empat, larutan syurga iaitu elektrolik. Nombor lima, aluminium lebih elekt elektropositif. Yang keenam, elektron mengal mengalir dari aluminium ke kupum. Uh -huh. Membentukkan elektron. Nombor tujuh, elektrolik adalah larutan sebatian ion. ion. Okey, komplit okay, dia bagi tu. Ada dah. tujuh di Macam situ. Macam mana dia boleh dapat komplit? Uh -huh. Yang sebenarnya soalan ni dah keluar exam bulan 3 baru ni. Oh. <laughs> saya bocor rahsia sikit. Okey, dah soalan lah. you ya boleh lah, dapat cigo. tu. Ha. Uh -huh. Maksudnya dia fahamlah soalan pernah ditanya kepada mereka lah sebelum ni. Yeah. Okay, Okey, kita tengok step by step lah ni? Okey, tadi saya dengar dia kata aluminium dan juga kuprum. Uh -huh. Di mana dalam penerangan kita atas tadi kita ada aluminium dan juga Kuprum. Cool. So di sini menunjukkan dua logam yang berbeza Beza. dan kedudukan dia atas dan juga bawah. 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 So yang pertama, Okey, kedua-dua terminal jenis logam yang berbeza. Betul lah jenis logam yang berbeza. Yang kedua, aluminium terminal negatif yang saya gariskan tu benda tu penting. Okey, dawai kuprum terminal for positif, yang ni negatif dan juga positif kita kena nyatakan dulu. Okey, yang mana satulah sebab terminal tu yang akan menunjukkan berlaku pengaliran elektron. Okey, larutan cuka atau garam sebagai elektrolit. Cuka atau garam sebab dia kata larutan yang berada di rumah tadi. Okey dan uh, barulah yang ni baru dia terangkan apa bahan yang digunakan dapat empat markah. Okey. Dan bagaimana bahan-bahan berkenaan berfungsi. Uh -huh. Okey, di mana berfungsi contoh kenapa kita pilih aluminium? Ten aluminium tadi sebab dia lebih elektropositif ataupun kuprum kurang elektropositif. Dan yang keenam elektron mengalir daripada aluminium ke kuprum daripada yang kedudukan atas yang kedudukan bawahlah mm -hmm. okey ataupun aluminium membebaskan elektron. elektron sebab dia berada di atas dan elektrolit adalah larutan sebatian ion, ion. kenapa sebab mm -hmm. dia boleh mengalirkan arus elektri. So complete lah walaupun dia bagi sampai 6 je. Yeah. Yang ni dia tak bagi tak ada masalah dapat 6 markah full. Okey cikgu, untuk 6 hmm. markah punya soalan ni yeah, katanya yeah. di situ huraikan komponen. Mm -hmm. Sa uh, sama ada kalau nak jawab itu perlu dalam point form ataupun kena dalam bentuk ayat uh, esei uh, panjang uh, cikgu. Ah, sebab kita bila kita uh, fikir soalan esei mesti jawab dalam esei. Mm -hmm. Untuk sains atau sains tambahan, subjek yang setengah-setengah uh, subjek lah, Kita boleh bagi yang point form. Okey, okay. baik. Tapi point form kena bagi ayat lengkap lah. Ayat Tapi kadang-kadang satu ayat lengkap boleh dapat dua markah. Dia hmm. bahagi sikit-sikit lah. Okey, so di sini saya bagi point form senang nak nampak jelas satu, satu, satu. Buat okay. essay pun tak ada masalah. Tak uh -huh. salah kalau dia buat betul esay. Yang penting Janji, isinya ada. Ah, ha, isinya ada, <laughs> itu yang penting. Okay. Bagaimana rupa pun tak ada masalah. Betul. Bagaimana rupa tu maksudnya walaupun kedudukannya nombor lima berada di atas dulu. Mungkin dibuat satu-satu. Satu terus bagi penerangan pun tak ada masalah. Okey. Ha, dia masih lagi boleh. Okey, Wani? Baik, Cikgu. Okey, seterusnya kita tengok ini. Terangkan susunan. Siapa yang nak jawab? Yang ini. Okey, soalan tiga markah. Siapa nak cuba? Ha, Okey, cepat sikit. Tiga markah saja. Ha, Syah Ayu ini cuba. Terangkan susunan bahan kita semula. tersebut untuk mempunyai sesuatu yang berfungsi. Yang pertama tuang larutan cuka mm -hmm. dalam teh minuman aluminium. Yang kedua, satu daripada hujung daun wild dimasukkan ke dalam teh dan direndam dalam dalam larutan cuka. Yang ketiga, hujung yang lain disambung kepada mentor. Okey. Uh -huh. Yang ini dia ceritakan bagaimana dia susun. Ya. Yeah. Okey, bila saya dengar tu saya rasa betullah semua jawapan dia bagi. Yang pertama, kalau kita baca ni kita tuang dulu dalam dan minuman. Yang kedua, kita sambungkan satu hujung dawai dimasukkan ke dalam ten dan direndam. Okey, rendam dalam larutan kena lah. lah. Mm -hmm. Dan satu lagi dia sambung pada mentol. mentol. Lepas tu satu lagi dia attach tu daripada mentol terus dia sambung kepada ten minuman. Empat, dia nak tiga sahaja. Okey. Okey. Ada Baik tak soalan go. lain? Ah, ha, soalan Baik. lain, jawapan lain daripada yang ini kita boleh buat. Hmm. Warnit tanya tanya Pakdi. Saya nak tanya kalau macam yang cuka tu sebenarnya boleh ganti dengan air ni juga kan cikgu? Ah boleh sebab dia jus mangga dia berasid. Aha, asidik. Ah, bila Asidik okay, dia boleh menghasilkan dia adalah sebatian ion maka sebagai elektrolitlah. Mhm. Uh -huh. Okey, ada tak? Okey, bagi selain daripada penulisan ni, uh -huh. kita boleh bagi gambaran. Gambaran. Ah, ada okay. yang saya tengok tadi macam ada melukis ke apa ke sebab dia dah tahu soalan ni saya dah bagi tahu cikgu yang mengajar dia orang lah, Boleh bagi dan bentuk gambaran. Ada yang lukis tak? Okay, ada yang lukis atau semua ataupun semua jawapan sama macam ni. Semua sama markah. sebabnya dah keluar soalan baru ni. Kan bulan tiga. Uh -huh. <laughs> ada boleh angkat? Ah, okay. Ha, nampaknya semua buat jawapan yang bertulis macam ni, Cikgu. Ah, ha, tu ada. Oh, Aa, semua ada, buat. ada sebenarnya. Okey. Okey. Kita okay. tengok Alright. Bagus. Okey, sama, sama macam skema lah. Sebabnya dah sama soalan baru ni. Ya betul. Okey, masuk saya wah ni. Kalau kita ada setengah student dia tak pandai buat yang ni, uh -huh. dia boleh buat dalam bentuk visual Gambaran. Okey, gambaran. Gambaran okay. mesti complete dengan label. Okay, Contohnya tadi bila kita nampak masukkan larutan, lepas tu attach satu rendam, sambung dengan mentol, satu lagi sambung pada dia punya uh, gam dan ni ten minuman tu dia attach pada dinding dia okey cikgu okay, nampaknya faham itulah ni? jenis jawapan mm -hmm. yang boleh diberikan oleh yeah. pelajar sama ada tulisan ataupun gambaran serta yeah. soalan dan nampaknya lah. kita dah habis untuk pembelajaran kita hari ini jadi oh dah terjejak je ni ya yeah, betul cikgu tanpa kita sedari <laughs> yeah, jadi terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada cikgu Rosnizan bin Muhammad selaku okay. guru cemerlang sains tambahan dari sekolah menengah kebangsaan Tengku Baria Kuala Terengganu sudi apa uh, orang kata menyampaikan segala ilmu mm. untuk sains tambahan hari ini dan terima kasih kepada enam murid kita. Kita ada Syahayu ni, Muaz, Hanisah, Alia, Dayang dan juga Aizan. All the best to you. Kak Wani ucapkan semoga bompok rally markah yang cemerlang dalam sains tambahan. Dan kita jumpa lagi pada masa akan datang dalam Road Sukses SPM 2031 dari saya, Wani Keri. Bye-bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Arman bin Irazak, Pengetua SMK Tekubariah, mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM tahun 2021, khususnya calon daripada SMK Tekubariah Kuala Terengganu. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Assalamualaikum. I am Irham Hamida. I would like to wish good luck to my daughter Nur Amalia Shazwina and also my son Muhammad Haidar Mujaddidi and your friends from SMK Tengku Baria who are going to sit for the SPM examination this year. I always pray for your success. Best of luck to all of you. Bye.